Tengah, daripada okay, mana? Assalamualaikum. Assalam. Saya Wirudin. Zulkifli. Wirudin. Wirudin. Okey, saya nak tanya ni tiga soalan eh. Oh, satu soalan sudah. Ramai lagi belakang tu. Sikit je. Sebab dia soalan pendek je. Saya tunggu soalan. Ah, dua soalan. Ringkaskan. Okay, saya nak tanya ke? Okay. Terutama pemuda PAS tu. Okey, Islam ni lain-lain ke? Ambo tanya Islam ni lain-lain ke sebab apa? Sebab apa di Ganyong boleh ada pawagam, di Kelantan tak boleh ada pawagam? Padahal pemimpin yang sama. Okey. Okay. Ni menteri agama lo ni kita ambil contoh. Okey, PAS. Apa tak aram timpak semua di KL semua tu? Soal? Ha, apa hukum ustaz? Membangun sama Islam ini adalah mesti Islam. Sebagaimana sebut pawagan, walaupun saya tak boleh jawab soal pawagan. Pawagan di Kelantan tak pernah sekar. Tuan-tuan boleh rujuk di pejabat esko. Pawagan boleh buka tapi ikut syarat kerajaannya no. Tak pernah sekar. Itu fitnah berlaku kepada kerajaan. Boleh rujuk Dr. Izani selaku esko kerajaan tempatan. Mana kita sekat pawagan ada di Kelantan? Yang kita ada adalah garis panduan. Kalau kamu boleh buat ikut lagu ni, kita boleh buka pawagan. Itu soalan fitnah. Okey ustaz. Ustaz juga bercakap bohong tu. Jawab soalan sana, bukan soalan sini. Berkenaan dengan pawagan. Untuk makluman, di bawah kepimpinan Ustaz Fadli Syari, tak silap ambo, telah ada satu syarikat berminat untuk buat pawagam Paradigon ke di Kabimo. Tetapi Dewan Pemuda PAS memberitahu tidak ada kompromi dengan pawagam. Boleh semak dalam akhbar, itu jawapan daripada Dewan Pemuda PAS. Jadi itu soalan sahabat kita tanya tadi, adakah ada beza PAS Kelantan dan PAS Kanu? Itu yang soalannya.